Ketidakstabilan ekonomi, konflik dan permusuhan itu adalah antara perkara yang mungkin akan berlaku sekiranya projek mega terusan segenting kerak dibangunkan. Sebenarnya, projek ini sudah diperkenalkan sejak 300 tahun dahulu lagi, namun pada masa tersebut, peradaban manusia belum mempunyai kemampuan dari segi teknologi untuk membina terusan ini. Walaupun selepas itu, pihak British kelihatan berminat dalam meneruskan pembinaan ini, tetapi akhirnya mereka terpaksa menentangnya kerana ingin menjaga kepentingan Singapura di mana pada masa tersebut di bawah penjajahan British. Terusan ini merupakan projek yang menghubungkan Lautan Hindi dengan Laut Cina Selatan melalui satu terusan buatan dengan jarak sekitar 135 km yang terletak di Thailand. Jadi, kapal-kapal dagang tidak perlu lagi melalui Selat Melaka dan dapat menjimatkan sekurang-kurangnya 1,200 km. Namun, jika ini berlaku, apa yang akan terjadi kepada Selat Melaka dan kesannya kepada pelabuhan di perairan selat ini? Teruskan menonton. Sebenarnya, terdapat dua terusan lain yang telah dibina untuk mengurangkan jarak perjalanan kapal, iaitu terusan Suez yang menghubungkan Laut Mediterranean dan Laut Merah, serta terusan Panama di Amerika Selatan. Jadi, terusan di Thailand ini bukanlah perkara yang mustahil untuk dilakukan. Pada tahun 2017, Thailand telah memulakan persepsi awal dengan beberapa individu berpengaruh di Thailand mula memujuk Perdana Menteri Thailand untuk meneruskan projek ini yang dianggarkan bernilai sekitar 120 bilion. Faktor projek ini diperkenalkan. Pasti semua tahu Selat Melaka merupakan jalan perdagangan yang sangat popular dari zaman dahulu lagi. Ini adalah kerana Selat Melaka merupakan satu-satunya jalan air yang pantas dalam menghubungkan perdagangan antara Eropah dan Asia, terutamanya China. Selat Melaka bersaiz sekitar 800 km panjang dan kelebaran antara 65 hingga 250 km. Dalam dunia perdagangan, Selat Melaka merupakan antara perairan tersibuk di dunia dan 40% perdagangan di dunia berlaku di sini. Pada tahun 2025, dijangkakan lebih 122,000 kapal akan melalui Selat Melaka ini. Ini menjadikan Selat Melaka akan lebih sesak dengan kapal-kapal dagang dan seterusnya menjadikan perairan ini berisiko tinggi untuk kemalangan maupun serangan lanun. Kesan kepada geopolitik Thailand. Sebenarnya, politik domestik Thailand menimbulkan konteks kurang stabil. Hal ini kerana tentera Thailand memiliki reputasi campur tangan seperti rampasan kuasa sekaligus boleh menimbulkan tidak balas gerakan pro-demokrasi kemudiannya. Pengajaran dari kisah seperti pertembungan antara penyokong baju merah dengan penyokong baju kuning telah membuktikan risiko ini. Kemelut pada waktu itu bukan sahaja mengakibatkan projek pembinaan lapangan terbang Suvarna Bumi terjejas teruk, bahkan juga melemahkan ekonomi Thailand secara keseluruhannya. Malah, kedudukan terusan tersebut terletak berhampiran dengan wilayah-wilayah bergolak di selatan seperti wilayah Patani, Yala, Narathiwat dan Songkhla. Besar kemungkinan golongan pemisah akan mengambil kesempatan di sebalik persempadanan Thailand yang terpisah berdasarkan terusan untuk melancarkan gerakan kemerdekaan. Kesan terusan ini kepada Malaysia. Walaupun Malaysia bakal mengalami kerugian ekoran kewujudan terusan ini, namun Malaysia masih mampu menerima impak keuntungan melalui pelabuhan-pelabuhan berdekatan lokasi ini seperti di Pulau Pinang, Kelantan, Terengganu dan juga Pelabuhan Langkawi. Laluan Rel Pantai Timur (ECRL) bakal memainkan peranan yang sangat penting sebagai laluan utama perdagangan yang menghubungkan negeri-negeri di pantai barat dengan negeri di pantai timur. Dengan Kelantan bakal mendominasi manfaat ekonomi ECRL melalui pelabuhan. Sudah tiba masanya pembangunan besar negara ditumpukan di wilayah-wilayah sempadan Thailand bagi memastikan negara kita tidak merasai impak ekonomi yang terlalu besar berbanding Singapura. Mungkin selepas ini, Singapura tidak lagi menjadi pilihan utama rakyat Malaysia untuk bekerja. Kesimpulannya, projek terusan ini sedikit sebanyak akan menimbulkan ketegangan antara negara ASEAN, terutamanya Malaysia, Singapura dan Indonesia. Adalah penting kemakmuran ekonomi dan pembangunan ASEAN dapat dinikmati semua demi generasi masa depan. Kita perlu meninggalkan legasi kemakmuran ekonomi dan kehidupan lebih baik, bukan menambahkan konflik serta pertikaian yang hanya memusnahkan kasih sayang dan juga persaudaraan. Selain daripada itu,
tidak ada kepastian yang konkret bahawa terusan ini akan digunakan sebagai laluan utama kapal dagang kerana terdapat beberapa faktor penting di Malaysia, Singapura dan Indonesia. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.